Okay. If I do this every day, I said I do. So many times she went away, but so often it is down to do it either way. Pretty good. Hari ini aku pakai ICR. Jap. Ada gak? Salah le. Apa kawan baik dia dah? ICR. Aku dah pernah pakai ICR. Arah video ni. Sanan. Aku dah pernah pakai ICR arah video ni. Depan ni. Apa ni? Iya. Canan makai ni. Depan ni. Weh, benar tak? Aiko anjir. Mana? Woi. Salah. Sini. Dah depan ni masih arahnya. Sana main ICR. Apa kan ni? Wai. Hostile UAV incoming. Be advised, multiple hostile UAVs overhead. Kongan. Runner. Nah. Coba lu. Asta. Lu pandai tahu kan? Nah. Awan dah tahu tu. Olimpia. Lu pandai masih arne. Hostile UAV above. Come on, guys. Tepat. Yes, dapat. Ow. Bangang juga. Ya Allah. Kencang. KIA. Dekan nak kau aja. Ada nih. Aida yo. That was tight.
Frag incoming. Ma. Ayah. Bagaimana memakai Allah? Waste of my time. Awelus tu. Bapak mu iya. Sekarang lah aku saya yang punya itu. Kanca do 205 bridge apa nak bridge apa ini orang kan oh awi terus tu oh wish Olympia apa pohon pohon kurang. Ada mak. Boom. Laptop. Oh. Kiamat na deh. Oh, what the hell? Ah, usai. Apa nih? Pakai kah? Nggak guna tu. Apa dia? Ini. Oh, cuma tuan ni berapa kan damage sih tu damage nya ni? Baru tahu ini Manowar. Aku pun jarang pakai Manowar ada. Aku mana pakai VMP. No, ini Ken Fofo kadang-kadang saya. Bah sisu aku seorang ngejeblak aja sian Alah skin lupa ya Allah. Puff. Ada ni tahu aku tu nah, ada ni anang jadah awe awan tu tu ah. Hajar. Oh, kancang. Ay. What? Pikirku mati. Ah. Laju. Alamak. Kona. Ada belakang.
Gak ada nih. Sini. Tenang. Ah, bit kacet bener ya. Lebih tante terus lah. Oh, ayam. Ye, lari perang sana. Alamak. Tangle down. Oi. Oh, boxing ya, Bu. Kan memboxing. Ai. Ah. Oi, ai ye. Ragut. Kadu eh. Cuman ni pikir mati dah. Adim pia eh deh ICR si ICR. Hostile care package overhead. Be advised, hostile UAV incoming. Enemy. Wow. Wow, Allah. Hive, dapat hive lagi tu, ayah. Kencang, wow. Ada orang punya sana, ada orang sana. Bangang. Lari wah. Eh, ngaco tim kanya. Wah, oh, nah. Oh! Kancang. Mabuf. Nampak, wah. Nampak gitu. Bangang. Oh. No aim. Begangkar bah. Hei, begangkar bah. Astag. Au. Kau salah. Oh, siok je mengalir siaran ni. Ai, pergi mati. Oh, yeah. Another satisfied customer. Sematunya bang ICR. Oh, ini si
Sidup 05 BC apaan? Oh, long barrel extended mag, fast mag. Oh. Astagfirullahaladzim. Cepat dulu itu. Bas.